Tak kena. Anak ayam tu. Ah, oh, duri bang. Mati dah tu. Mati dah. Aku yang kematian. Aku yang kematian ni. Allah Akbar. Allah. Allahu Allahu. Nama kejap. Nama penting ke? Ish, bencilah yang tu. Macam aku nak nampak. Tunggu sekejap. Nyawa. Ah, yes. Boss last ke? Boss last ke aku rasa? Cuma aku macam lemah bodoh. Tak jadi guna ni. Shaman Stone. Oh dah level 3. Level 3 pula. Stage 3. Dia dah tengok dah. Oh, ayam dia, ayam dia. Jom. Dah level 4 ya. Dah level 4 ya. Oh, dah lagi macam tu bang. Yes. Woo! Jangan pandang belakang. Kita gaya hero. Pandang jangan pandang dia. Oh, boleh tarik. Yo, tak boleh di mikro lah. Allahu Akbar. Baru streaming 10 minit. Dah boleh kita stream. Alamak, aku yang jadi jahat. Aku yang jadi jahat ke? Maju je. Oh doge. Oh sebab aku... sebab aku ada bad ending ke? Bad ending? Ah. Is it? Betaubatlah. Oh ya? Ni bad ending? Oh my god. Bad ending. Oh, segannya aku. Orang lain boleh datang dan serang aku lah. Aku menunggu menjadi last boss di sana. Okay. Akulah Hollow Knight yang baru. Mari aku menunggu siapa yang ingin mencabarku. Semula kot. Congratulations. We'll meet again soon. Press any button to continue.
You hope you enjoy yourself in the world of Hollow Knight. Yes, definitely. Thank you for that. 88%, tengok. Rosu, 29 jam 31 minit 18 saat. Percentage 88%. Kalau masuk exam tu dah kira A, ada A.